Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Welcome to my channel, Iskandar Nizam. Hari ini saya nak ajak korang lah yang apa saya tahu kan. Nama lagu basic lagu apa? Aisyah tu. Mula pada fret 5 lah. Okay, sekarang yang mana nak tahu tu, jom let's go. Saya akan buat laju dulu, tu saya akan buat slow. Okay, let's go. Let's do it. Okay, benda nombor 5. Tengok tu, frame 5. Slide. Tiga. Enam ke lapan. Enam. Lapan. Lima. Lima, tujuh, lapan. Lima, tujuh, lapan. Lapan, lima, tujuh. Okay, laju eh. Sama je chord dia kan? Sama je. A minor, D minor, G, C, F, D minor. Itulah saya punya apa tu tutorial. Maaf tak lengkap, saya tahu tak lengkap, sorry. Kalau ada apa-apa nak komen ke bawah ni. Okey. Harap komen membina lah. Okey. Thank you, I love you. Assalamualaikum.